Hai, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Dalam video ni, saya nak tunjukkan cara untuk mengubah suai ataupun memadam akaun ledger arm ataupun ledger subsidiary yang kita dah wujudkan. Okey? Pertama sekali, kalau kita nak padam akaun ataupun kita nak mengubah suai akaun dalam ledger arm, kita klik satu general. Kita klik General Ledger Account Maintenance. Ataupun kalau kita dah memang nampak paparan ni, tak payahlah buat benda yang sama. Teruskan saja. Sama ada kalau kita nak tekan anak panah ke kiri dan ke kanan, ataupun kita boleh tekan butang search. Okey, saya nak padam account 1100 ni. Account modal ni, saya nak padam dia. Jadi apa yang saya perlu buat adalah, saya boleh double click ataupun saya boleh type sini pun boleh. Tak kisah mana-mana yang mudah bagi awak. Okay, enter pun boleh. Saya nak padam dia. Cara nak padam dia senang saja. Bila dia dah keluar, kita ada butang delete di sini. Klik saja delete. Okay. Jadi, akaun modal tadi dah tak ada. Sekarang ni apa yang saya nak buat pula adalah, saya nak ubah nama modal yang ada 2L ni kepada modal yang ada 1L. Saya klik, saya double klik dia, padam sahaja L yang satu tu, saya boleh tekan butang save. Jadi sekarang dah betulkan. Lepas tu kita tengok yang lagi, kita tengok apa lagi yang tersalah. Okey, untung terkumpul ni sepatutnya ada special account. Dia tertinggal. Macam mana kita nak edit? Edit je terus. Macam sama je. Ataupun kalau dah kita dah jumpa, bila kita tekan ni kita jumpa terus, edit je terus. PA save. Okay, seterusnya. Okay, alatan pejabat. Alatan pejabat akaunnya sepatutnya adalah D. Jadi kita boleh type di situ D ataupun boleh klik saja di sini D. Save. Okay, ini untuk perubahan nama special account dan juga account type. Macam mana pula kalau kita nak ubah nombor account? Kalau kita nak ubah nombor account, kita tak boleh buat kat sini. Kita kena buat pada housekeeping. Klik housekeeping, klik administrative tools, UBS. Klik tools di sini. Klik nombor satu, change account number. Tadi account kita adalah kita tengok balik. Yang kita nak ubah adalah alright. Ha. Kita nak ubah penghutang lain ni. Penghutang lain ni sepatutnya 3001 bukan 3100. Jadi kita pergi pada housekeeping, pergi kepada admin tools, cari UBS. Klik tools, klik account number, type 3100, dia akan keluar macam ni. Okey, maknanya 3100 ni kita save sebagai penghutang lain. Ubah sahaja 3001, klik OK. Bila kita tengok dekat sini General Ledger Account Maintenance, tengok 3001 dah jadi penghutang lain. Okey, ini untuk ledger arm. Macam mana juga macam mana pula dengan ledger subsidiary? Serupa je, kita klik debtors ataupun creditors. Saya hanya akan tunjuk pada debtors saja. Debtors by maintenance. Okey, kita search apa yang salah. Alright, tengok dekat sini Elena Kids Fashion ada dua. Saya nak padam yang atas ni. Okey, saya nak padam yang atas ni. Saya klik okey, saya delete. Okey. Jadi dah tak ada. Alright. Sekarang kita nak ubah pula 3000 ni, 3000 EE1 ni kepada 3000 E01. Okey. Pergi tempat tadi housekeeping, admin tools, UBS tools, change account number. Dia serupa saja 3000 EE1. Ha, tengok keluar Elena Kids Fashion. Kita ubah dia kepada
E01. Okey. Dia kata dah exist. Maknanya kalau kita boleh ubah yang lain lah, E02, ataupun kita tengok yang mana yang tak exist lagi. Alright. Ha, bila kita tengok dekat sini, E02 dah jadi. Okey. Dah tak ada dah EE1 tadi. Okey. Jadi kalau macam berlaku kesilapan, berlaku apa-apa yang kita nak ubah, ataupun kadang-kadang soalan memang suruh ubah nombor akaun. Di situlah caranya. Alright. Sini saja. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum. Bye.